Anak dara siapa lah ni berdua duduk kat sini. Sekali dia duduk dekat pokok mempelam yang banyak buah, pergintik-gintik buah dia. Malu. Baju dah sama, kembar ke? Awak kembar ke? Satu Johor kembar. Satu Johor kembar. Okeylah, mari kita makan, jom. Tahulah, tadi dah makan nasi ayam kicap. Dek, jom makan, dek. Ya. Inilah. Ha? Geng awal. Basuh dah tu, buat ulang. Ha, nak basuh lah ni. Tak dalam, Mas. Dalam mati kita lain. Tak dalam, eh? Kita makan dululah.